Alright guys, so Assalamualaikum dan selamat kembali. Jadi hari ni aku ada video lain pula. Okay, so seperti yang apa sudah maklum, aku berpasang exhaust ni HM M3 SPR. Aku ingat. Okay, HM M3 SPR. So yang ni yang jenis pakai masih pakai bracket holder ni. Dia bukan bracket yang dia welding siap tu. Iaitu yang pattern baru lagi, tak silap aku. Yang ni yang jenis lama sikit lah. So ini dia adjust lah, ikut panjang mana apa benda ni lah. Alright, so aku berpakai dalam sehari dua macam tu, dua orang. Jadi hari ni apa tujuan dia? Macam biasalah, kalau hampa tengok aku kat kawasan ni, kawasan ni, kawasan sawah padi belakang ni, kawasan ban ni. Tujuan dia adalah untuk test sound exhaust. Jadi kita akan test lah. Jadi aku akan buat macam biasa. Aku akan buat yang dengan silencer, tanpa silencer, normal revving, ya untuk exhaust, untuk yang dengan silencer, dengan maximum revving untuk dua-dua lah. Untuk dua-dua mode aku akan buat lah. So ada perbezaan sikit lah. Apa boleh dengar masa bunyi biasa untuk silencer, dan bunyi kuat dengan silencer, dan bunyi biasa dengan tanpa silencer, dan juga bunyi kuat tanpa silencer. Aku sampai boleh faham kot. Nanti aku tulis lah kat tepi, macam aku rajin kan. Tulis kat tepi apa yang aku masukkan tadi. Alright guys, so kita nak test exhaust. So dalam ni ada silencer dia. Okay, so ada yang tanya aku dalam previous video, bang, ada tutorial lah macam mana nak buka dia punya silencer ni kan. Okay, silencer dia ada dua cara lah. Satu cara kasar. Cara kasar dia hampa tarik guna plier daripada luar ni. Tapi risiko dia takut dia calak teruk lah. Dia punya tepi nampak yang dia tarik semalam. Itu Benson try tarik kat kedai, dia calak tepi ni. So boleh mencalakan silencer lah, ataupun tabung lah dalam hal ni. Lagi satu cara, hampa buka keseluruhan tabung dia. Buka belakang ni, ambil yang belakang saja. Dan dari dalam hampa bubuh hammer getah ke apa, dan macam yang ni, tala kat atas ni, tala ke bawah, yang mana yang ada tu kan, tanpa ketuk. Nanti dia akan ni kau angkat ni tapi pastikan hampa buka dulu nut dia. So dia pakai skru L-key. Dia pakai L-key lah. L-key siapa? Dia pakai siapa? Aku ada L-key tapi aku tak tahu siapa ni. Tak tulis kan. Tak tulis L-key aku ni. Okay, tak apalah. So sekarang ni kita akan buka ni silencer ni. Kita akan pasang silencer ni kat dia, dan kita akan dengar lah bunyi dia macam mana. Bunyi on off. Okay. Apa yang aku boleh beritahu sekarang ni, syok lah bunyi dia tak terlampau bingit macam aku pakai ni, macam pakai OPBR sebelum ni. Ni okay pula, macam pakai OPBR sebelum ni. So support lah buatan Malaysia guys, support. So jom kita pun silencer. Okay, silencer dia aku tak buat habis lah. Tak soalan habis, tapi masih bunyi lah. Kan bunyi silencer ni tak apa dengan silencer lah. Right. Test.
Guys, yang tu tadi bunyi dengan silencer normal revving dan juga maximum revving. So aku minta maaf, dia punya silencer tu asyik cabut. Aku tak mau pasang habis sebab nanti susah aku nak bawa keluar. Aku tak ada hammer yang boleh nak atau alat yang nak boleh keluarkan daripada dalam tabung lah. So tu masalah dah. Aku malas, aku takut nak tarik tu, takut rosak calak kan. Punya silencer tu dah lezat mahal. So jom kita dengar yang untuk tanpa silencer pula macam mana. Aku rasa ada yang dengar tadi sikit kot, tapi rasanya part tu aku buang. Hai, jom tengoklah. Okay, so guys, tu dia bunyi dia. Bunyi dengan pakai silencer dengan tanpa pakai silencer memang beza banyak sangat-sangat. Beza dia terlampau berbeza lah. Betul lah, exhaust kalau hampa bawa silencer ni sunyi sikit. Kalau tak bawa silencer, piau nak mampu bunyi dia orang kata. Orang Penang kata piau nak mampu. So tu dia bunyi dia. Aku pun takut juga nak rem kuat ni. Sebab aku rasa macam bunyi dia kuat lagi daripada exhaust VR aku. Bodoh lah. Okay, so itulah. Itulah. Right. So itulah apa dah dengar dah apa yang aku buat tadi. Right. So aku rasa video aku tamat kat sini saja guys. Yang tu saja, video pendek je. Video untuk test. Aku tak ada test tarik pi depan panjang apa. Right. Macam biasa, jangan lupa tak komen, like dan subscribe ke channel aku kalau belum lagi. Nanti kita jumpa lagi dalam next video. Okay, assalamualaikum semua. Bye bye.